Pada petang Isnin lalu, pengerusi 11 Ustaz Sofian Muhammad Zain telah dipanggil oleh pihak berkuasa bagi membuat laporan polis di Ibu Pejabat Polis Nilai Negeri Sembilan. Menurut info yang dikongsikan, terdapat peniaga warga asing Pakistan semakin berani mempermainkan undang-undang negara dengan membuat tuduhan terhadap Ustaz Sofian kerana memperjuangkan nasib rakyat tempatan. Menerusi rakaman yang dikongsikan, kelihatan Ustaz Sofian berjalan berseorangan masuk ke pekarangan balai polis terpabit. Setakat ini, pihak PDRM belum mengeluarkan sebarang kenyataan berkenaan perkara tersebut dan orang ramai diminta agar tidak membuat sebarang spekulasi yang boleh menjejaskan siasatan pihak berkuasa. Ayayay, Makepo datang lagi. Ni Makepo baru dapat info yang terbaru. IPD Nilai memanggil Ustaz Sofian, NGO yang terkenal dalam memerangi penjajahan ekonomi warga asing yang berniaga secara Alibaba dan secara haram di negara ini. Kita nak tanya, kenapa aktivis-aktivis yang memperjuangkan hak rakyat seringkali diganggu oleh pihak berkuasa padahal terang-terang yang melakukan jenayah, yang melakukan kesalahan undang-undang adalah warga asing. Tetapi orang yang membongkarkan pula yang menjadi mangsa. Kita sepatutnya pihak polis berterima kasih kepada Ustaz Sofian, bukan panggil untuk bagi keterangan tapi panggil untuk bagi sijil penghargaan kerana beliaulah yang banyak memberi maklumat kepada kerajaan sampai Menteri Besar Negeri Sembilan pun turun menyokong kenyataan. Dan juga Immigration Negeri Sembilan juga telah membuat pembersihan dan menangkap ramai warga asing yang berniaga, yang kosong, yang overstay, yang menyalahi undang-undang. Dan sepatutnya carilah, polis carilah siapa yang menjadi dalang kepada warga asing ni, bukan cari Ustaz Sofian. Kepada anda semua, macam biasa, jom kita tag Polis Negeri Sembilan dan juga Bukit Aman. Kita minta Polis Negeri Sembilan berlaku adil. Kalau nak panggil Ustaz Sofian, panggil sekali dalang-dalang yang melindungi warga asing dan juga apa yang berlaku sebenarnya di dalam itu. Betul tak? Betul tak? Sebab Makepo tengok dalam video-video daripada Ustaz Sofian, kita tidak melihat Ustaz Sofian melakukan kekerasan, tidak melakukan provokasi, tidak membuat rusuhan. Beliau hanya pergi ke depan kedai-kedai dan memberitahu kepada PBT, kepada kerajaan, kepada immigration yang di sini ada lambakan warga asing. Jadi polis nilai, IPD nilai kena berlaku adillah, panggillah sama Menteri Besar Negeri Sembilan untuk bagi kenyataan, panggil sama immigration Negeri Sembilan untuk beri kenyataan, anda juga PBT-PBT yang terlibat untuk beri kenyataan juga. Bagi statement barulah adil. Sebab mereka turun membuat operasi selepas Ustaz Sofian bongkar. Jika pembongkaran Ustaz Sofian itu tidak benar, takkanlah sampai immigration boleh angkut berlori-lori, takkanlah Menteri Besar turun sampai ke lapangan, takkan PBT kelengkap pergi robohkan kedai, buat jalan semula, tutup divider semua, kan? Jom kita tag IPD nilai ramai-ramai. Salute your brother. Malaysia ada undang-undang. Saya sokong Ustaz Sofian. Sama kak? Saya pun sokong Ustaz Sofian. You nampak tak? Bukan satu bangsa, saya saja yang bising. Semua Melayu, Cina, India, kita orang semua bersatu. Mana-mana kaum Malaysia ni akan bersatu. You langgar semacamnya. Kita orang nak niaga, cuba kita orang meniaga buka payung dekat town, niaga kalau tak kena kemas bukan Malaysia tau. You orang senang-senang buat tu macam seolah-olah negara Malaysia ni tak ada undang-undang ni. Sebab tu I bangga Ustaz Sofian. Kalau dia dekat dengan I turun tempat dia, I tolong. Tak perlu takut apa-apa ni. Kita berada di jalan yang benar. You nak meniaga, boleh meniaga. Ikut jalan yang betul lah, ikut saluran yang betul. Bukan you main langgar semua. Lepas tu you punya kurang ajar dengan kami orang Malaysia ni. Jauh Kalau Malaysia ni, orang awal ni bagi kuasa licin orang-orang macam ni. Tetapi licin. Rakyat Malaysia melihat awak ini sebagai macam satu isu yang remeh. Seolah-olah kita ini macam superpower, macam Superman. Bagi tahu saya, Ustaz, di sini ada perkara ni, di situ ada. Ini bukan kerja.
ambillah tanggungjawab kita untuk kita pertahankan hak kita. Ini saja kita mampu buat. Kalau tak ada, kita pun tak mampu buat. Kita tak mampu bergerak, kita tak mampu buat, kita tidak ada dana, kita tidak dapat pembiayaan daripada mana-mana. Kita tidak ada melibatkan kerajaan, melibatkan jabatan sektor korporat, tak ada. Ini kita gerak sekarang ini berdasarkan tim-tim kita punya bantuan. Ini kita bergerak. Sebab itu saya nak cakap 1,200 orang. Kalau betul-betul support kita punya t-shirt, kalau betul-betul support kita punya live, bagi gift kepada kita, saya jamin minggu depan saja kita boleh sampai Kuala Lumpur. Minggu depan kita boleh sampai di mana-mana. InsyaAllah kita akan wakafkan diri kita. Tim-tim sebelas ini boleh wakafkan diri kita ini kepada perjuangan untuk pertahankan hak kita dalam negara, insyaAllah. Teruskan, insyaAllah.